Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. Enemy guard sekali ya. Mula-mula tak ada. Oh, nampak. Kenok tu. Mati lah. Blue. Oh, we want it. Send a limo. Lumayan kak tu. Eh nak pergi kawan mula-mula. Dia kawan dua-dua kan naik pun kawan. Haa? Kena bang kawai aku kah. Kau kan kau. Ini Yuzi. Au. Kita dah kawai. Bila masih itu ya. Ai. Why pun. Tutup dulu tu. Oh, dulu boleh tak tak. Ini gua ni kat sana weh. Eh, kau nak apa? Dulu boleh kot. Ini ada apa ya? Baca. Tak kira macam. Yang so kena atas kau rasa? Kau boleh rasa lah. Mati. Dia tu. Mati kau zoom. Apa benda nak? Saat ni. Naik. Pernah sorry lah. Mudah kan tu kan. Nak pilih ke? Nak pilih ke? Kau dia pilih? Ya pilih. Tak ada pilih dah. Kau ada? Ya pilih. Ada benda api. Pakai benda api ni. Bawa enak rasanya. Thanks. Kau pilih? SBP. Depan ni saya sudah sinikal lah. Tu. Patah dia. Dia kata kosong. Kosong.